Empat wakil rakyat DAP di Melaka memutuskan untuk keluar parti kerana hilang kepercayaan terhadap kepimpinan parti itu. Tindakan keluar parti itu melibatkan Ahli Parlimen Kota Melaka Sim Tong Him dan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Duyong Goh Leong San, Adun Bacang Lim Jack Wong dan Adun Kesidang Chin Chong Siong. Bercakap di sidang media hari ini, Tong Him yang mewakili tiga lagi wakil rakyat itu memberitahu selain hilang keyakinan terhadap kepimpinan sedia ada, mereka juga kecewa dengan kepimpinan DAP yang disifatkan sudah tersasar daripada matlamat perjuangan asalnya. Katanya mereka akan terus memberi khidmat kepada rakyat sebagai wakil rakyat bebas. Pada 2016, Tong Him dan Leong San telah digantung keahlian oleh lembaga disiplin DAP kerana mencemarkan nama parti melalui tindakan undang-undang yang menentang ahli DAP yang lain.